Azam Kasihnya Warisan 27 dari bahagian Kuching, Sinaran Ratu Siska bahagian Sri Aman, Sekapan bahagian Kapit dan Info bahagian Sarike. Dan juga kita tahu juga bagi kumpulan Sekapan juga antara kategori kumpulan dari kategori yang berlainan yang beraksi kali ini. Dan mungkin kita sudah menerima isyarat bagi acara yang seterusnya, iaitu bagi perahu bidang 20 pekayuh lelaki antara bahagian. Kita terus saja ke rakan kelas. Silakan. Alhamdulillah untuk acara yang seterusnya Bida 20 pekayuh laki-laki antara bahagian kategori tempatan baru saja dilepaskan bagi acara ini. Baru saja dilepaskan oleh Marshal Pelepasan. Namun perahu-perahu ini masih lagi berada di kelompok yang agak besar. Satu perebutan bagi peringkat akhir, perebutan bagi piala antara bahagian bagi kategori tempatan. Baiklah, apa yang dapat kami sajikan kepada pendengar-pendengar dan juga penonton-penonton yang berada di sekitar dan juga yang menyaksikan secara langsung di live Facebook Aeronautik, mana Sarawak Regatta kali ini menyajikan sesuatu yang menarik yang dapat kita kongsikan untuk anda. Baiklah, kesemua perahu-perahu ini baru saja melepasi 200 meter dari adan pelepasan. Kalau kita lihat apa yang berada di hadapan ketika ini, perahu Astaros Terawan Mulu bahagian Miri yang menggunakan plate nombor 5 kini berada di kedudukan yang pertama. Namun belum dapat kita tentukan kedudukan terlebih awal, memandangkan jarak telah masih lagi jauh untuk mereka meneruskan kayuhan ke adan penamat. Baru saja melepasi jarak lebih kurang dalam 300 meter dari adan perlombaan. Seperti yang saya perkatakan, kini berada di hadapan perahu 10 N4 bahagian Sarike kini berada di kedudukan yang pertama. Namun masih lagi berada di kelompok yang agak besar untuk penentuan tempat kedua, ketiga dan juga keempat untuk acara bidang 20 pekayuh lelaki akhir antara bahagian kategori tempatan ini. Namun dapat meminta kini berada di kedudukan yang kedua. Perahu 1 Lembaga Kemajuan Bintulu bahagian Bintulu kini berada di kedudukan yang kedua. Diikuti tempat ketiga perahu 3 Udak bahagian Swalahan di tempat yang ketiga. Namun ini akan berubah. Kedudukan ini akan berubah, pasti akan berubah, di mana kesemuanya menahan stamina untuk mereka melakukan acara pecut bila-bila masa lagi apabila mereka tiba di pangkalan Kampung Gresik itu nanti. Jarak lebih kurang dalam 20 ke 30 meter saja lagi untuk mereka tiba ke pangkalan Surabaya Hilir. Jadi masih panjang lagi perjalanan mereka untuk mengayuh bagi menentukan kedudukan. Namun harus kita kongsikan juga kedudukan pertama ketika ini. Perahu yang menggunakan plate nomor 10 N4 bahagian Sikit masih lagi berada di kedudukan pertama. Cuba untuk memintas Lembaga Kemajuan Bintulu di tempat yang kedua. Ini yang saya jangkakan, pasti akan ada perubahan kedudukan. Namun penentuan di tempat ketiga juga 4 masih belum dapat kita tentukan, memandangkan ada lebih kurang dalam 5 buah perahu yang masih lagi berentap untuk perebutan tempat ketiga dan juga tempat yang keempat. Antara perahu-perahu di belakang yang penentuan di tempat ketiga keempat, yaitu perahu yang menggunakan plate nombor 5 Astaros Terawan Mulu bahagian Miri, yaitu plate nombor 7 Landas bahagian Limbang, plate nombor 3 Udak bahagian Separahan, plate nombor 2 Sinaran Ratu Balkis, dan juga plate nombor 4 Landas Azam Kasihnya Warisan. Ini 5 buah perahu yang masih lagi seiring kayuhan mereka bagi menentukan tempat ketiga dan juga tempat yang keempat. Mereka sudah pun melintasi sebentar saja lagi, lebih kurang jarak 50 meter untuk ke pangkalan Kampung Gresik. Di situlah mereka akan cuba untuk menukar arah ke sebelah kanan bagi memendekkan jarak mereka menuju ke adan penamat.
dapat meminta perahu nomor 1 Lembaga Kemajuan Bintulu kini berada di kedudukan yang pertama, diikuti dengan N4 bagian Serikit kini berada di kedudukan yang ke-10. Namun masih lagi penentuan di tempat ketiga dan juga tempat yang keempat. Adakah mereka ini akan menukar kedudukan ataupun menukar arah apabila tiba ke Pekalan Kampung Gresik ini bagi penentuan di tempat ketiga dan juga tempat yang keempat? Memandangkan kalau mengikut kayuhan yang mereka lakukan, perahu-perahu mereka ini masih lagi seiring untuk penentuan di tempat ketiga dan juga tempat yang keempat. Ini sudah pun berada di Pekalan Kampung Gresik. Seperti yang saya nyatakan, inilah tempat mereka untuk bukan arah ke sebelah kanan bagi memedekkan jarak. Kalau kita lihat kayuhan daripada Lembaga Kemajuan Bintulu, mereka kini mengayuh di tempat yang pertama. Di belakang kini 10 N4 bagian Serikit berada di kedudukan yang kedua. Untuk gambaran seterusnya, kita bersama dengan rakan pengulas dan pelekat. Terima kasih rakan Subasius. Jadi acara kita yang tengah hangat berlangsung pada ketika ini, yaitu acara Bidar 20 Pegayuh Laki bagian kategori Padang. Begitu rancak sekali kayuhan yang diperagakan oleh pegayuh Lembaga Kemajuan Bintulu yang berada pada kedudukan yang pertama ketika ini. Berjaya meninggalkan perahu yang menggunakan plat nomor 10 N4 yang mewakili bagian Serikit. Jadi apa yang menariknya adalah pergabungan 5 buah penjuru bagi kedudukan 3, 4, 5 dan 6 ini, yang mana perahu yang menggunakan plat nomor 5 Asarus Kerawang mau mewakili bahagian ini sedang memberi tendangan kepada perahu yang menggunakan plat nomor 7 dan sedang mewakili bahagian Limang kini berada pada kedudukan yang ketiga, manakala perahu yang menggunakan plat nomor 3 sudah mewakili Semarahan seakan-akan berada pada kedudukan yang keempat. Jadi hanya tinggal beberapa puluh meter saja lagi betul-betul di hadapan Pekalan Kampung Wayan ini untuk perebutan di tempat ketiga, 4 dan juga kelima ini. Sudah pastinya akan menarik perhatian pengunjung-pengunjung yang masih lagi daya jemu-jemu untuk memberi sokongan kepada pekayuh-pekayuh di dalam 5 buah perahu ini untuk meneruskan pekayuhan bertenaga mereka menuju ke garisan pengamat. Namun tidak dapat disangka Lembaga Kemajuan Bintulu begitukah di hadapan dengan baju berwarna merah itu menggunakan plat nomor 1 sinonim dengan nomor yang mereka gunakan berada di kedudukan yang pertama, manakala N4 bagian Serikit yang menggunakan plat nomor 10 di kedudukan yang kedua. Jadi kita beri tumpuan kita kepada kelompok perebutan di tempat ketiga dan keempat. Sudah pastinya acara ini akan diakhiri dengan adegan yang begitu dramatik untuk dipertontonkan kepada seluruh pengunjung maupun peminat setia Sukan Regatta ini untuk memberikan persembahan yang menarik untuk mereka tonton, yang mana pada ketika ini perebutan di tempat ketiga ternyata sekali mudah masih lagi konsisten yang mewakili bagian Semarahan ini berada pada kedudukan yang ketiga, namun daya dipintas perahu yang menggunakan plat nomor 4 Landas Azam Kasenya Warisan yang mewakili bagian Kucing ini. Manakala di kedudukan yang kelima pula perahu yang menggunakan plat nomor 2, namun mengalami tumpuan tidak dapat saya jangkakan, tidak dapat saya putuskan dengan pandangan mata kapal ketika kami memperlakukan ini. Pertemuan keempat buah perahu ini begitu menarik sekali, dramatik, adegan tidak mudah, pintas penyuntas terhinggalah ke garisan pengamat ini. Jadi begitulah menariknya acara Bidar 20 Pegayuh Laki bagi kategori yang kalah bahagia kesempatan ini. Jadi sabar dan tanya kepada para pemenang yang mewakili bahagian masing-masing. Jadi untuk keputusan aslinya bagi acara Bidar 20 Pegayuh Laki akhir antara bahagian ini, kita kembali semula kepada rakan tugas kita. Zaidi Bujang, Wan Ismail, Jojo.